Tanjung to Estrada. Oh, betul. A federal highway from Ampol. Dia sanggup kat mana? Valley, on the best raya from Salak Jaya to Waskapong, Malaysia. Bukan tu ke? Abdul Halim from National Park. Oh, kesiannya dia. And Johor Anjala Kota Tinggi from Ikea Terbrau. Kesiannya dia. And from Ulu Tiram to Estrada. Oh, apa dia?